Okay, Yusof. Oh, penat eh, mame. Oh, okay. Oh. Tadi kita lari 5 km. 5 km. Kita burn 1000 kalori ni. 1000 kalori. Oh, okay. Tapi target kita 2000 kan? Itulah, 2000. Tapi tak apalah. Okay. You ada air? You ada air tak? I'm okay, okay. Kita ada air dalam bag ni. Haus lah. Okay, okay. Tunggu. Alright lah. Minum. Wih, cantik yang betul you. Mana dapat ni? Of course, a fit lah. You nak makan selain ada pack makan? Makan nantilah. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kembali lagi bersama saya Yusof Han dan saya Amir di rancangan Suka Hati, di mana kita membawa produk-produk lokal dan menampilkan produk-produk menarik khas untuk korang semua. Yes, sebab di Suka TV kami menyokong usahawan-usahawan tempatan made for Malaysians by Malaysians. Okay, betul, Yusof. Amir. Untuk produk hari ini kan, rasanya orang yang bersukan dengan suka aktiviti outdoor akan suka produk ni. Betul. Sebab apa? Kita ada smartwatch dari Amazfit, iaitu T-Rex Pro, guys. Okay, tadi kita orang, saya dengan Yusof berjogging tadi sebab nak check kita punya heart rate. Betul. Nak burn calorie. Itu antara salah satu ciri smartwatch. Selain itu, smartwatch ni juga boleh track kita punya blood oksigen. Blood oksigen, betul. So yes, kepada yang nak hiking ke Mount Everest ke ataupun mana-mana yang high altitude, dia boleh detect kalau level oksigen tu dah bertukar ke belum kan. So boleh, for safety kan. Betul. Dia boleh, kita boleh hiking semua dengan rasa yang selamat. Kita boleh track, kita boleh tengok. And then the one of my favorite thing kan Amir, is that smartwatch ni dia tahan lasak tau. Dia tahan lasak. Because kita tahu kalau kita beli smartwatch di luar kan, semua sensitif. Sekali kalau langgar je boleh pecah. Dan yang ni sangat tahan lasak tau. Sebab saya seorang yang suka bersukan, saya suka pergi outdoor. Then tengoklah. Tak ada masalah. So, tak ada scratch kan? Yusof dah ketuk-ketuk, tak ada scratch. So maknanya kalau macam kita pergi jungle macam ni, kalau terjatuh ke apa, okey lah kan? Tak ada masalah. Kalau kita pergi padang pasir? Padang pasir pun boleh sebab dia heat tu. So maknanya kepada yang nak pergi umrah ke haji, boleh bawa ni kan? Yes, ke padang pasir. Boleh. Sebab dia sandproof orang kata. Sandproof, yes. Dan one thing also I like about this watch, Yusof, dia waterproof. Kalis air, ya guys. Sebab dia ada apa? Dia ada 10 ATM. Water resistant. Okey, kepada yang tak tahu 10 ATM water resistant tu maknanya apa, senang cerita. Okey. Bayangkan air 100 meter ke dalam. Itu limit dia. So maknanya kalau Yusof ke siapa-siapa nak berenang, boleh pakai jam ni. Kalau nak pergi surfing pun boleh pakai jam ni. Kalau nak pergi santai-santai dekat pantai, nak saja nak mandi pantai pun boleh. Tapi diving tak digalakkan. Tapi usually kalau air kalau mandi ke apa boleh lah. Itu yang bestnya. Jom kita tengok dia punya user interface. Kalau korang tengok, ni memang design dia memang sangat cantik lah. The one thing I like about this watch, dia ada banyak option. Banyak option. Dia boleh check heart rate. So, bila korang berjalan ke berlari, dia boleh detect the heart rate. Sebab apa? Sebab kenapa dia boleh detect heart rate? I nak buka sekejap lah, Yusof. Dia dekat belakang ni, dia ada macam sensor. So, bila you all pasang, dia boleh detect your heart rate dengan blood oxygen level. Sensor dekat belakang ni. That's why dia kalis air, sebab kalau ibu peluh pun dia tak defect. Tak ada masalah. Betul tak Yusof? Betul tu. Okay, Yusof, apa lagi you suka pasal jam ni? I suka ni sebab dia ada 3 color tau, man. Oh, 3 color. Tengok, kalau you tengok my outfit tu dia, grey. Ni pun grey. Dia matching. You matching. Tengok, I black dengan I pakai bearing matching. Pas kita apa lagi satu color tau? Sebab kita ada lagi satu steel blue. Yes, yang ni is meteor, yang ni is desert grey. Ni meteor black. Kita ada lagi satu steel blue. Ini steel blue. Kalau dia memang cantik, boleh mix with any outfit you pakai. Betul. Nak pergi bersukan boleh, nak pergi luar pun boleh. Tak ada masalah. To be honest actually, walaupun ni untuk bersukan, tapi bagi I lah Yusof, kalau pakai untuk casual boleh. Pergi office pun boleh. Betul. Kalau nak pakai macam you pakai coat apa, for me lah, for me I rasa jam ni sesuai sebab tengok design dia sangat cantik. Betul. And dia punya apa ni, watch face ni you boleh tukar. Dia boleh ada tukar. Option ada banyak-banyak kan. So ni dia ada macam banyak setting. Kita ada heart rate, kita ada blood oxygen pressure. Sebelum kita pergi ke setting dia, nak tunjuk pasal workout. Sebab apa? Jam ni ada 100 jenis workout yang berbeza ya guys. Wow. Kalau kita bukanlah bagi contoh, kita ada outdoor running, kita ada walking,
Okay, kita ada treadmill, trail running. Okay, lepas tu kita ada indoor walking, outdoor cycling, macam-macam lah guys. Ya. Nak bersukan, tengok swimming pool, open water swimming pool, climbing. Pada yang rock climbers, memang rock climbers sesuai. Boleh. Hiking, rowing, okay, soccer. Pada yang minat main bola, main futsal, boleh lah kan Yusof. Betul lah, man. Harganya sangat berpatutan. Harganya RM539 sahaja. Yes. Tapi special harga ni Yusof untuk penonton Suka TV saja. Harga RM539 ni kepada pembeli 50 pembeli yang pertama, korang akan dapat free gift. Iaitu bag. Amazfit bag ini dan juga botol air. Jadi kalau korang nak pergi hiking ke, pergi camping ke, pergi gym, boleh beli watch ni. 50 pembeli yang pertama dapat watch ni dengan dua ni. Yes. So jangan tunggu lama-lama, call sekarang di 03-9226-2253 ataupun scan sahaja QR code yang terpapar di kaca TV anda, ataupun boleh beli dari website kami di sukashop.com. Dan kalau anda beli bersama kami sekarang, berpeluang untuk memenangi hadiah misteri. Betul tak Yusof? Kita hadiah misteri, kita ada hadiah misteri mingguan dan kita ada hadiah misteri bulanan. Untuk hadiah misteri mingguan, kita ada telefon bimbit. Dan untuk bulanan, kita ada motosikal. Nak bawa motor, ada jam lagi cantik. Cara nak berpeluang senang je. Korang kena kumpulkan 4 digit nombor yang berbeza mengikut turutan dari Isnin hingga ke Jumaat dan hantarkan ke nombor yang tertera di kaca TV anda sebelum 12:30 hari pada hari Sabtu. Ataupun nak lebih senang, dengan pembelian lebih daripada RM50 sahaja, secara automatik korang berpeluang untuk memenang hadiah-hadiah misteri. Tengok tu di Suka TV, korang akan dapat hadiah misteri. Bukan sahaja beli, tetapi berpeluang untuk dapat hadiah misteri, guys. Tempat lain rasanya tak ada. Dan juga peluang ini terbuka kepada penonton kami dari Indonesia, Singapura, Brunei dan juga Thailand melalui pembelian dari sukashop.com. Jadi jangan lepaskan peluang ini. Sebab apa? 50 pembeli pertama sahaja yang akan dapat free gift ini. RM539. Dan kalau korang nak more information about the hadiah misteri ataupun produk ini, boleh follow kami di media sosial. Kami ada di Facebook, di Instagram, di Twitter dan juga TikTok. Handle dia ialah @mysukaTV dan juga @mysukaShop. Kalau nak lebih watch face design, ada dekat dia punya app. Kena download app dia, Zep app. ZEPP ya. Dekat situ lagi banyak option kan Yusof. Betul tu Amir, memang macam-macam lah kita boleh buat dengan jam ni. Kita boleh tengok weather tau Amir. Kita boleh tengok weather. Kita boleh tahu Kuala Lumpur 31. Hari ni insya-Allah tak ada hujan Amir. Kita tengok. Bukan itu saja tau Amir. Apa dia tetapi lagi? Tapi kita boleh juga sekejap tunjuk. Okey, tak apa. Kita juga boleh tengok kita punya stress level. Itu sangat penting tu, sebab lagi-lagi kalau kita bekerja seharian dekat office kan, kita kadang-kadang tak sedar yang kita macam stress ke apa, sebab kita so fokus. So stress level ni dia akan bukan macam notification, dia macam akan beep. Dia akan beritahu you, okay, maybe you are too stressed. So maybe dia akan, bila dah notification tu dah beep, you maybe take it easy. Take a step back, maybe rehat dulu ke, minum air, makan dulu ke kan. Or exercise. Exercise. Smartwatch ni memang khas untuk exercise Memang untuk jagakan kita punya kesihatan. Betul. Kan? Dan jam ini sesuai untuk semua jantina. Lelaki, perempuan, malah teenagers pun boleh, adults pun boleh ya guys. Jadi dapatkan sekarang ya, RM539 sahaja, dan 50 pembeli yang pertama akan dapat free gift, iaitu bag dari Amazfit dan juga botol air dari Amazfit. Okey, call kami sekarang di 03-9226-2253 ataupun scan saja QR code yang terpapar di kaca TV anda, ataupun boleh beli dari website kami di sukashop.com. Dan anda berpeluang untuk memenangi hadiah misteri. Betul Amir. Kita ada hadiah misteri mingguan dan juga bulanan. Untuk hadiah misteri mingguan, kita ada telefon bimbit. Dan untuk bulanan, kita ada motosikal. Macam mana nak menang tu, Yusof? Cara nak menang senang saja. Korang kena kumpulkan 4 digit nombor yang berbeza mengikut turutan dari
dari Isnin hingga ke Jumaat dan hantarkan ke nombor yang tertera di kaca TV anda sebelum 12 tengah hari pada hari Sabtu. Lepas tu kalau nak cara lebih senang, Amir, dengan pembelian lebih daripada RM50 saja, secara automatik korang berpeluang untuk memenang hadiah-hadiah misteri. Kalau nak senang, beli sahaja smartwatch ini sekarang. Beli sahaja. Pro ini dapat macam-macam. Dapat bag ni, dapat botol dan dapat peluang untuk menangi hadiah misteri. Dan peluang ini juga terbuka kepada penonton kami dari Indonesia, Brunei, Singapura dan juga Thailand melalui sukashop.com. As usual, kalau nak more information about this product ataupun cara nak menang hadiah misteri, boleh follow kami di media sosial. Kami ada di Facebook, di Instagram, Twitter dan juga TikTok @MySukaTV dan juga @MySukaShop. Okay, so mungkin Amir, ada lagi yang nak cakap. Okay, one of my favorite things kan. Sebab I seorang yang suka pergi hiking tau. Yes. Dan bila I pergi hiking, kadang-kadang I pun sesat, and then I nak kejar waktu, I nak solat. And then one of the favorite thing that I boleh tengok daripada jam ni kan, I boleh tengok dia punya kompas. Dia ada built-in GPS tau. You boleh tengok kiblat. So kita kalau sesat pun tiada masalah. Kita boleh tengok je arah semua daripada jam. Betul tu. Jadi korang tak payah risau kalau pergi hiking dalam hutan jauh-jauh. Kalau rasa sesat kan, buka sahaja kompas, buka sahaja GPS. Dan another thing yang I suka ialah dia ada function where you can find your phone. Let's see. Ni find phone. So maknanya kalau korang dah connect smartwatch ni dengan bluetooth korang, kalau let's say korang tu aku lupalah aku letak phone kat mana kan, boleh saja tekan find phone dekat sini, insyaallah boleh detect phone korang dekat mana. Jangan risau. Betul tu, Amir. Mungkin ada orang tertanya, okay, smartwatch ni dia pakai bateri. Berapa lama boleh tahan gitu? Bateri dia lama, Amir. Bateri dia berapa? 18 jam. Yes, bukan 18 jam saja, 18 hari. 18 hari? Wow. Itu kalau normal usage. Normal usage semaknya guna biasa-biasa lah. Check timing, check heart rate, apa semua. Tapi kalau korang jenis yang aktif bersukan, selalu guna ni untuk monitor heart rate, monitor blood pressure, monitor segala benda, okay, mungkin dalam 9 hari lah. 9 hari. Dan charger dia, kalau sekali charge, full charge, 1.5 hours. 1.5 hours. So, jangan risau. 1.5 hours sahaja. Boleh tahan lama tu. Boleh tahan lama. 18 hari ya, guys. So, maknanya, kalau korang pergi travel ke dengan bersukan ke apa, insyaAllah jam ini boleh tahan lama ya, guys. Okey, apa lagi? Jom kita tengok. Lagi satu. Orang yang gemar muzik kan, kalau workout kita nak dengar muzik kan. Jadi di sini ada option untuk tukar muzik. Tukar muzik. Sebenarnya macam saya cakap tadi, mula-mula kena connect smartwatch ni dengan phone korang melalui bluetooth. Bila dah connect, senang saja boleh main muzik, boleh play muzik dari sini saja, tak payah nak keluarkan phone. Senang saja, everything dekat smartphone, smartwatch ini saja. Lepas tu ada calendar juga. In case you all terlupa kan, nak letak reminder, okey hari ni aku ada meeting ke apa, boleh letak dekat sini juga. Senang sahaja guys. Okey, kepada korang dapatkan smartwatch ini sekarang, harga dia RM539 sahaja. Dan kepada pembeli, 50 pembeli yang pertama, korang berpeluang untuk memenangi dapat free gift ni, bag dari Amazfit dan juga botol air. Okay, call kami sekarang di 03-9226-2253 ataupun scan sahaja QR code yang terpapar di kaca TV anda ataupun beli dari sukashop.com dan berpeluang untuk memenangi hadiah misteri. Kita ada hadiah misteri mingguan dan juga bulanan. Untuk hadiah misteri mingguan, kita ada telefon bimbit dan juga bulanan kita ada motosikal. Cara nak berpeluang senang saja, korang kena kumpulkan 4 digit nombor yang berbeza mengikut turutan dari Isnin hingga ke Jumaat dan hantarkan ke nombor yang tertera di kaca TV anda sebelum 12 tengah hari pada hari Sabtu. Ataupun nak lebih senang, Amir, dengan pembelian lebih daripada RM50 secara automatik, korang berpeluang untuk memenang hadiah-hadiah misteri. Betul-betul. So, maknanya kalau korang beli T-Rex smartwatch ni sekarang, korang akan berpeluang untuk dapat ada misteri dan juga dapat free gift ni, guys. 50 pembeli yang pertama sahaja. So, beli sekarang ya. Dan peluang ini juga terbuka kepada penonton dari Indonesia, Singapura, Brunei dan juga Thailand melalui shopping di sukashop.com. Okey, Yusof, itu sahaja rancangan kita untuk kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton kami. Kepada yang dah menonton kami dan ambil video ke gambar, jangan lupa hashtag sukashop, hashtag sukashopping, hashtag sukatv dan juga tag kami @MySukaTV dan juga @MySukaShop. Alright, teruskan menonton kami dalam Suka Hati, eksklusif di SukaTV, Suka Sangat. Bye. Okay, jom kita sambung jogging. Jom. Okay, kita set balik. Okay, jom. Alright, jom. Let's go.